Let's see how to write numbers in words. Look at example 1. 602337. Okay, when you want to read or you want to write numbers in words, okay? First step, you count from the back the 3 digit. 1 2 3 from the back 3 digit. Kira dari belakang 3 digit. And then you put a slash here. Okay? 1 2 3 from the back slash. This slash means 1000. Slash ni maksudnya 1000. Okay. Then when you want to write or read, you start from the front, from the left side. Bila kamu nak baca ataupun menulis, kita kena mula dari sebelah kiri. Okay, 602. 602 means 602. Okay, tulis 602. Alright, sampai 1000, kita letak 1000. Sampai slash tu ialah 1000. After that, 337. 337 ialah 337. Okay, sebelum 37, letakkan perkataan and. Lepas tu 37. Okay, look at example 2. 2200339. Sama juga dengan tadi. Okay, from the back dari hujung, kira 3 digit. 1, 2, 3. And then letakkan slash. Put a slash. Slash means 1000. Okay, start from the left side. 200200 means 200. Sampai slash, tulis 1000. After that, 339. 339 is 339. Sebelum 39, letakkan and. 39. Okay, example 3. 368224. 368224. Okay. Start from the back, dari hujung, dari belakang, kira 3. 1, 2, 3. Slash. Okay. Start from the left side. 368. 368 ialah 368. 368. Lepas tu sampai slash, letakkan 1000. Okay, sambung 224, 224. 224. Okay, last one, example 4. 522034. Okay, macam tadi, kira dari belakang. 1 2 3 slash. Okay, now start to read from the left side. Mula dari sini. Okay, 522, 522. Sampai slash, 1000. 034 ialah 034 ialah 34. 034 ialah 34 kan? Okay, sebab 34 ialah nombor yang last kali kan? So, sebelum 34, letakkan and 34. Okay,
I hope that you are understand. Okay. Now, exercise. Take out your one exercise book, mathematics exercise book. Okay. Keluarkan latihan, buku latihan yang baru. Yang berpetak untuk matematik. Okay. Mula-mula, tepi ni buat dua petak garis ke bawah. Buatkan margin. Okay. Lepas tu tulis day and date. Wednesday. After that, the date is 20th January 2021. Okay. So, tuliskan arahan. Soalan ni cikgu akan beri dalam bentuk gambar dalam grup WhatsApp. Okay. So, salin je. Arahannya write the numbers in words. Okay. Lepas tu, kira 1, 2, 3, 4, 5. 5 baris, 5 petak buat satu garis melintang. Okay, continue 1, 2, 3, 4, 5 garis. 1, 2, 3, 4, 5 garis sampai bawah. Okay, buatkan untuk dua muka surat. Okay, buatkan muka surat belakang sebelah dia. Okay, so lepas tu salin soalan. Soalan contohnya soalan 1. 8, 4, 7, 2, 9, 1. Satu digit dalam satu petak. Okay. Lepas tu soalan 2. Question number 2. 5, 1, 3, 4, 1, 0. Dan question 3, 4, 5. Dan seterusnya sehingga nombor 10. Setelah siap salin, okay, buatkan jawapan. Write in words. Macam tadi, madam kata, start from the back, kira 1, 2, 3. Lepas tu letakkan slash. Okay, lepas tu tulislah. 847, 847. Okay, spell 847. Lepas tu sampai slash 1000. 291 means 91 and 91. Okay, siap soalan 1. Okay, kamu buatkan sampai soalan 10. Do until question 10.